باترول بدم صباحة يا صباحة صباحة وهذا ده من هنا والله صدق انا كاني بيع ما قدامي قدامي بري بصارة كو سكري Hai, beri kana wahan tang keri. Aisar salah chef woi najo. Sor lel juga korne. Sor lel juga. Wah, sor lel juga. Ya agar kita sudah hijrah. Sor lel juga mesha. Sor lel juga. Wahan tang jor lek sobhel. Alapkan jor lagi tak salah. Mel kalau malah kini, mel kalau malah kini. Gurtai. Entah dah hilip ke? Wahai dan jor lagi jalan. Perwak zoran ke? Hilip bel le. Kalah. Agak semeg. Beri anak kak chef. Hah? Bermacam. Galo, badai duna, ibma. Hai, entah balik mana? Amat soal gurna hagal sega. Mungkin jadi.